Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Nama aku Bazir. Jadi hari ni aku nak berkongsi dengan korang semua tentang pengalaman aku sendiri menggunakan keyboard dan juga case untuk iPad Pro aku yang aku beli dalam 3 minggu lepas. Kalau korang belum tengok lagi lah aku punya unboxing hari tu, aku tinggalkan link description dekat bawah ni untuk korang tengok. Bising. Jadi guys, hari ni aku nak buat deep review tentang casing untuk iPad Pro aku ni dan pengalaman aku sepanjang aku gunakan keyboard dan juga case yang aku beli daripada China ni. Jadi guys, tunggu apa lagi? Jom kita mulakan. Okay guys, jadi macam biasa dalam video-video aku sebelum ni pun aku mulakan dengan kesimpulan aku dulu. Alright. Jadi aku boleh katakan keyboard dan juga case ni sesuai untuk korang yang jenis mungkin bawa iPad Pro korang dekat satu tempat, satu workstation dan korang guna dalam masa yang lama. Okay. Tapi case dan juga keyboard ni tak sesuai kalau korang jenis yang macam suka bawa iPad ke mana-mana. Okay, dan mungkin korang suka menaip dekat dalam train, mungkin menaip dekat dalam bus. Untuk korang yang jenis macam tu, tak sesuai untuk korang gunakan keyboard dan case ni. Dan kenapa aku cakap macam tu? So dalam video ni 3 benda yang aku nak kupas tentang pengalaman aku menggunakan keyboard dan juga case ni. So yang pertama ialah dari segi dia punya design dia sendiri. So aku boleh katakan design looks casing ni dia nampak agak murah sebenarnya. Okay? Dan fitting tentang case ni pun lagi-lagi di bahagian penutup dia tu dia nampak agak berlebihan dekat situ. Dekat sini kita nampak dia punya casing tu lebih besar daripada iPad tu sendiri. So obviously dia menutup terus design iPad tu. Sebab bagi aku sendiri personally, design iPad Pro ni ialah design yang paling cantik antara line up iPad yang lain. So bayangkanlah kalau korang dah beli iPad ni 3,000 sampai ke 7,000 ringgit, bila korang letak dalam casing yang macam ni, terus hilang identiti iPad tu sendiri dan terus nampak macam iPad tu benda yang murah. So itu bagi pendapat aku sendiri. Okay? Dan itu yang pertama. Okay? Yang kedua pula tentang dia punya berat dia sendiri. Aku seronok lah, aku suka bila cerita pasal benda ni. Sebab pengalaman sebelum ni, aku dah lebih kurang 6 bulan ke 8 bulan aku gunakan keyboard jenama Targus. So jenama Targus ni sebenarnya aku beli waktu mula-mula aku beli iPad dulu, dan dia punya functionality dia bagi aku okey, tak ada masalah, sangat-sangat membantu aku. Dan design dan juga kualiti Targus tu sendiri pun nampak cantik, still nampak eksklusif. Kalau korang nak tengok aku punya unboxing aku ataupun tentang aku ceritakan tentang keyboard casing Targus ni, aku ada tinggalkan link description dekat bawah juga, korang boleh check it out. Cumanya bila pakai casing yang baru ni, dia punya berat jadi lebih daripada 30%. So sebab itulah aku kaitkan dengan kesimpulan aku tadi, aku katakan yang casing ni tak sesuai jenis orang yang suka bawa iPad ni ke mana-mana. Sebab dia berat, dan berat dia tu dah lebih kurang macam laptop dah. Sedangkan iPad ni aku beli untuk aku mudah nak bawa ke mana-mana, mudah nak buat kerja, lagi portable. Tapi disebabkan casing yang berat macam ni, benda tu langsung tak relevan lagi dah. So berat ni datang sebenarnya daripada dia punya magnet yang ada dekat keseluruhan permukaan depan casing ni sendiri. So dia agak struggle lah kat situ, sebab dia nak masukkan elemen keyboard, which is keyboard tu bermagnet, untuk lekatkan dekat permukaan hadapan casing tu sendiri. Dan disebabkan kita nak capai keyboard dan juga casing dalam satu tempat tu, menyebabkan casing tu sendiri jadi berat gila. Alright. So itu yang kedua. Jadi yang ketiga adalah tentang dia punya fungsi dia. Alright. So keyboard, kenapa aku cakap keyboard dan case adalah sebabnya keyboard ni sendiri sebenarnya dia design, dia buat nak jadi seolah-olah macam
Apple keyboard untuk iPad sebenarnya. Dia nak ada fungsi untuk keyboard, dalam masa yang sama fungsi untuk melindungi iPad tu sendiri. So aku nak cerita pasal dia punya keyboard dia sendiri. Aku boleh katakan keyboard dia ni mudah je nak connect, dia memang tak ada masalah. Ini dari segi untuk menaik tu agak rasa tak sedap lah bagi aku, sebab dia punya travel key dia pun agak memang sikit je. Mungkin disebabkan casing tu sendiri nipis, okay? Dan dia rasa macam memang kurang sedap lah nak menekan. Tapi dengan fungsi yang terbaru daripada keyboard tu, yang ada mouse trackpad sekali, korang boleh gunakan iPad tu dengan cara yang terbaru lah, dengan adanya fungsi mouse dekat trackpad tu sendiri. Jadi kalau korang nak tahu, nak beli, nak tengok juga produk, nak cuba sendiri produk yang aku guna ni, aku ada tinggalkan link description dekat bawah ni, link Shopee. So korang boleh tengok lah harga dia dekat situ. Aku rasa harga dia pun dah turun dah. So kalau ada generasi yang terbaru, better korang beli sahaja generasi yang terbaru tu. Okay guys, so itu sahaja aku punya pendapat aku, pengalaman aku menggunakan keyboard dan juga casing ni. So guys, thank you so much kepada korang yang support aku selama ni, dan jangan lupa untuk subscribe dan juga like channel aku ni. Dan kalau korang rasa video aku kali ni bermanfaat, jangan lupa untuk share dekat kawan-kawan yang lain. Okay guys, jadi jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum, bye bye.